Assalamualaikum salam satu Malaysia 11.33 minit pagi pada waktu ini semestinya untuk program bijak wang bersama saya Syuhada Armawan dan juga kita uh, bersama dengan personaliti tetap dalam bijak wang Dr. Nikky Syuhada di studio waktu ini. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. warahmatullahi okay. taala wabarakatuh. Doktor, kalau kita lihat dalam kartun Peanuts, uh, watak Lucy memberitahu Snoopy, "Ada masanya kamu benar-benar menyakitkan hati saya, tetapi saya akui ada juga masanya saya rasa seperti Mahu memeluk kamu. Okey, yeah. itu uh, kita melihat kepada watak ataupun kepada. Um, Uh, apa yang diperkatakan oleh Lucy itu kepada Snoopy tu yeah. katanya itu menunjukkan juga perhubungan yang cukup baik yeah. okey antara watak Lucy dan juga Snoopy ni tapi hari ini juga berkaitan dengan program bijak wang kita akan berbincang berkaitan dengan uh, satu lagi topik yang cukup menarik saya rasa iaitu berkaitan dengan perhubungan yang akrab okey yeah. dengan perhubungan yang akrab kenapa ianya boleh menjadikan anda seorang yang berjaya yeah. cukup menarik topik ini yeah. sebelum ini juga kita ada bercakap berkaitan kita perlu ada ataupun menjalinkan hubungan dengan orang di sekeliling kita dengan orang yang hebat-hebat agar kita pun jadi hebat juga. Yeah. Okey, jadi perhubungan itu apa yang dinamakan Dr. Nikki ataupun bagaimana rupa bentuknya yang perlu kita bina mm. dari segi perhubungan? Ya. Yeah. Yeah. Assalamualaikum sekali lagi. Salam ceria kepada semua pendengar ya. Kembali kita ke bijak wang, bijak sana, bijak sini. Ya, yeah. sebenarnya kan show saya menghadiri suatu seminar 15 tahun yang lepas khas untuk belajar mm -hmm. uh, bahawasanya perhubungan yang terjalin yang baik antara kita dan beberapa orang yang penting mm -hmm. untuk membawa kita ke arah uh, kestabilan ekonomi kita dan kestabilan uh, kewangan kita mm -hmm. amat penting. Dulu-dulu saya pun tak tak tahu, saya ingat oh, sendiri kerja kuat, sendiri simpan duit, sendiri kaya lah. Mm -hmm. Saya ingat begitu dan saya rasa ramai orang pun ingat macam tu sajalah kita kontrol diri kita sendiri kita kontrol lah wallet kita kita kontrol lah destinasi kewangan kita tetapi apabila kita saya belajar di dalam seminar tersebut di luar negara dia menekankan bahawa jika kita ingin berjaya ...dalam apa sahaja pun lah, ya, dalam konteks bijak wang... ...kita kata berjaya dalam kewangan. Mm -hmm. Kita mesti mempunyai orang lain yang akan support kita naik ke atas. Mm -hmm. Orang lain yang uh, memberi kita uh, ya, uh, suatu sokongan... Mm -hmm. ...supaya kita dapat maju ke hadapan. Mm -hmm. Yang hari ini kita katakan bahawa jika anda nak kaya... ...lihat sekeliling kita, anda kenal tak seorang banker... ...yang mana anda boleh telefon, tanya... Anda boleh minta dia tolong dekat bank uh -huh. yeah. Kalau apa Macam pagi tadi lah Kawan saya cakap yeah. Dia kenal banker Kalau dia masuk je dalam bank tu Nampak dari jauh je Kawan banker dia dah kenyak-kenyak mata Dah panggil ke depan uh. Uh, kan? Bukan kata kita nak uh, Cut queue ke orang hidup uh -huh. uh, Baik untuk bertegur siapa uh, Apa khabar hari ni Nak macam mana Kenal Jadi kalau kita kenal banker uh -huh. Banyak perkara kita boleh tanya pada mereka dan banyak pertolongan Kita boleh dapat Daripada banker mm -hmm. kita Jadi One of the uh, the person Kita kena rapat Kalau kita nak berjaya Dalam bidang kewangan Ialah kita mesti mengenal uh, Sekurang-kurangnya Seorang banker okay. uh, Yang bekerja di bank mm -hmm. uh, Sama ada Dia kelak kat depan ke Atau PFA ke Personal financial advisor ke Atau Uh, manager sendiri atau lebih tinggi pada manager kita kena ambil tahu dan ambil kisah dan mm. rapat dengan mereka. Mm -hmm. uh. Okey. Baik, anda boleh hubungi kami jika anda ada sebarang soalan berkaitan dengan kenapa perhubungan yang akrab akan membuat anda kaya. Yeah. Okey 0326927939. Tapi sebelum yeah. tu, uh, kita nak bercakap dahulu berkaitan dengan kuis bijak wang. Okey bagi anda yang belum lagi mengetahui, anda boleh terus ke laman sesawang kami wwwradio 24com contoh anda boleh klik di bahagian program dan anda klik quiz uh, bijak wang bersama Dr Niki Okay, soalan uh, pertama kedua ketiga dan keempat akan saya bacakan di penghujung siaran nanti untuk anda mengetahui juga uh, soalan yang lepas-lepas bagi mungkin yang terlepas uh, tidak mengetahui tentang quiz ini hadiah utamanya adalah iPad 3 iPad 3 Okay. Dan kemungkinan saya boleh hin-hin kot jawapan-jawapan ni -jawapan oh. agak hujung nanti kalau anda dengar sampai ke hujung eh uh -huh. okey baik yeah. kembali kepada topik kita yeah. okey di Facebook juga juga ada boleh turut komen dengan caranya bernama Radio 24. Doktor, kalau kita lihat kita ni mempunyai sifat baik dan juga buruk dalam diri kita kan. Yeah. Jadi kunci kepuasan bukan hanya kita berinteraksi dengan orang lain sahaja tapi kita perlu mewujudkan ataupun membina hubungan akrab dengan mereka. Mungkin doktor ada komen ke yeah. sendiri yeah. tentang Memang tanya. dalam uh, dalam tujuh rahsia kaya uh, yang saya kupaskan dahulu ya pada September tahun 2011. Saya ada kupaskan tentang tujuh rahsia kaya. Antara rahsia itu adalah membina pasukan dalam hidup. Mm -hmm. Membina pasukan ya. Pasukan ni bukan macam pasukan bola aja, bukan pasukan yang pergi bersukan ya, tau <laughs> di Olimpik, bukan pasukan yang macam gitu sahaja. Pasukan ini bermakna kita dan dia rapat. Mm -hmm. Dan kita kena bina pelbagai-bagai pasukan dalam hidup kita untuk menyokong kita naik ke atas. Mm. Setiap orang yang berjaya ada orang di belakang dia. Kita pernah dengar ni kan? Mm -hmm. Ada orang menyokong dia naik. Jadi bagaimana dia menghidupkan sokongan itu adalah dengan dia sendiri reach out to help other people reach out to say hello to other people reach out to bring a good relationship with other people dia sendiri kena bergerak ke hadapan ya hulurkan tangan memberi bantuan pada orang lain ber apa orang kata beramah mesra dengan orang lain mengenal orang lain dia kena buat benda tu jadi dalam uh, keusahawanan kita kata jalinkan hubungan dengan sesiapa sahaja di keliling kita kerana bukan setakat kita dapat pahala eh, tetapi tujuan kita di dunia adalah untuk hidup ya eh, mm -hmm. dengan mereka di keliling ini jadi jangan buat baik just because kita nak buat berniaga dengan orang mm -hmm. tetapi betul-betul kita buat baik dengan orang kerana apa kita yakin dan kita uh, humble lah, tahu orang ni satu hari akan tolong kita mm -hmm. orang ni akan tolong kita eh mm -hmm. definitely orang akan tolong kita jadi uh, tadi saya katakan banker, kita kena kenal banker. Uh, how about consultant? Kalau kita ada agent, agent insurance, agent consultant, unit trust, kita ada bagai-bagai agent hartanah. Mm -hmm. Kita kena berbaik dengan mereka kerana mereka mempunyai ilmu yang lebih daripada kita kerana itu memang tugas mereka. Yeah. Uh, jadi kita kena baik. Contoh dia kan macam katalah soalan-soalan uh, saya dapat baru ni kerana kalau orang baik dia tanya kita kita memang memberi jawapan yang bagus kepada mereka kerana mereka tanya kepada kita. Contoh dia adalah okey, unit trust. Uh, kenapa orang cakap unit trust ni kita beli uh, tak kira masa. Uh, harga tinggi pembeli, harga rendah pembeli, beli. Uh, uh, bila-bila masa lah boleh beli? Kenapa? Ah uh, jadi kalau kita tak tahu jawapan itu kita mesti bertanya kepada seseorang. Mm -hmm. Jadi bila kita ada seorang kawan yang memang dia ejen unit trust ke, dia adalah bekerja di syarikat unit trust ke, dia fund manager ke, mm -hmm. kita mesti pegang dia sebagai gudang ilmu kita. Dan bila kita mempunyai apa-apa soalan kita boleh bertanya dengan dia direct. Mm -hmm. Ha, itu yang kita nak contoh ya. Kemudian kita ada lawyer. Kita uh, mesti kenal lawyer dalam hidup kita mesti ada mesti ya? kenal mm -mm. mesti kenal. Kenapa? Sebab selok belok dalam undang-undang kadang-kadang kita nak tahu. Kadang-kadang lawyer akan bercakap kita pun dapat uh, dapat informasi. Mm -hmm. Kita kena tahu. Soal kewangan ni kalau kita tak tahu tentang uh, soal undang-undang uh, bahaya. Jadi yeah. kita kena tahu. Mm -hmm. Kemudian kita kena kenal doktor. Mm -hmm. Uh, doktor kita kena kenal Apa-apa jadi Emergency kita nak kena Pergi ke doktor Sebab apa Health is wealth mm -hmm. Kalau kita tak sihat Kita tak boleh mencari Kehidupan yang uh, tinggi Baik. Duit mm. kita tak ada mm. Tak boleh nak cari Pagi tadi Saya jumpa seorang kawan Dia kata Kesian saya melawat Seorang rakan malam tadi Dia kata Yang dah pun masuk hospital mm. Kita ni sihat Ada kesihatan Boleh buat kerja Boleh ada segalanya ni Sebab kita sihat Jadi kita syukur kita sihat Jadi kita kena kenal Seorang doktor Jadi mm -hmm. kita kena kenal banker Kena kenal konsultan Kena kenal lawyer Kena kenal seorang uh, doktor. Mm -hmm. ha, itu sebenarnya kita kena kenal dan seorang juga yang kita kena kenal tu kita punya penghulu kampung kita. Ah ha. ha, zaman dulu kampung kalau tak ada tak kena pengulu, pengulu mana boleh. Susah kena kenal. Okay. Ha, sekarang ni penghulu kita siapa dekat area kita. Mm -hmm. ha, orang politik tu kita kena kenal mm -hmm. jugaklah ya. Jangan kata uh, kita biarkan sahaja perkara ini. Kita mesti kenal dalam segmen-segmen kehidupan kita kita mesti kenal seseorang. Mm -hmm. Ha. Okey kalau boleh uh, mungkin itu sebagai asasnya kan tapi yeah. kalau kita ingin menceburi sesuatu bidang Perniagaan Ataupun dalam bidang uh, Mungkin Di bahagian kejuruteraan Dan sebagainya Adakah yeah. kita juga perlu memilih uh, Mereka yang pakar Dari bidang itu Atau yeah. membuat hubungan lebih akrab Dengan yeah. mereka mm. Memang kita tengok Sekeliling kita Apa yang kita perlukan Semuanya berada dengan Di tangan orang lain mm. Yang boleh menolong kita mm. eh. baik. Jadi kita kena mempunyai Hubungan akrab Bila saya kata hubungan yang akrab ni uh, Syu mm -hmm. Bukan setakat tahu nama tau mm -hmm. Memang Memang kawan baik oh, okay. Memang kawan baik Jadi bila kita ada masa tu Kalau macam sekarang ni kita ajak keluar Buka puasa sekali ke mm -hmm. Pergi ke masjid sekali uh, Atau lepas bulan puasa nanti uh, Raya open house kita ajak ke rumah uh, Kita ni boleh hantar hadiah mm -hmm. ya, Buah kurma Kuih mm -hmm. uh, Kita boleh memang kata buat, buat baik betul-betul sampai dia kenal kita kita kenal dia dia kenal keluarga kita kita kenal keluarga dia ya okey ha. dan uh, lagi soalannya doktor adakah ia juga boleh mengubah lawan kepada kawan okey ya. selepas ni kita ambil dulu pemanggil talian waktu ni hello Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di talian? Ah, uh, tu ah, uh, saya Haji Mustafa dari Kedah. Ah, silakan Haji. Ah, uh, Assalamualaikum, doktor. Waalaikumsalam, Tuan Haji. Apa khabar? Macam mana puasa? Ya. Yeah. Macam mana bulan puasa? Alhamdulillah, sejak ni, tak ada yang tinggal oh. lah. Oh, Alhamdulillah. Ya, uh, syukur. Ya. Yeah. Okay, lah. nak kongsi sikit lah dengan doktor. Ya. Yeah. Okay. Uh, one of my friend, classmate lah. Ya. Yeah. Sekarang betul-betul dia dah jadi ketua jabatan mata di hospital Kelang lah. Itu classmate yeah. saya betul-betul tu. Ya. Jadi, saya pun terpelajar. Satu hari saya ke hospital, sakit mata. Ya. Yeah. Lepas tu, dia dia belum jadi pakar lagi lah. Ya, jadi bila sampai di HKL tu saya ratu macam biasa lah ambil nombor mm -hmm. dan sebagainya. Mentara nak, nak menunggu masuk bilik doktor tu ada dia pandang saya, saya pandang dia. Jadi saya pun nak tegur takut apa ni salah orang kan. Yeah. Jadi saya pun dia dia tegur saya mula-mula dia kata ni Mustafa ya yeah, ya. Yeah. You can cannot recognize me ke? Saya, you can mm -hmm. lah. Ah, doktor tahu masa sekolah lulus kita orang gaduh tumbuh biasalah ya yeah. macam saya tengok keadaan. ada iklan tu iklan Petronas <laughs> ke apa bertumbuh-tumbuh ya yeah, lepas nah, tu baik jadi itu saya pun tak sangka ini semua Tuhan yang kuasa kan yeah. nak jadikan kita jumpa di KL jadi sampai sekarang saya, hubungan saya Emang akrab kan dia. Bagus. Kalau saya ada masalah sakit mata ke apa saya akan call dia. Yeah. Bukan, bukan macam doktor dia kata bukan anak saya nak potong kiu tidak. Tidak. Mm -hmm. Bila yeah. kita ada kenal seseorang tu, yeah. mana kita boleh kalau ada masalah kita boleh kemukakan pada dia dan Betul. terus kita dapat jawapan yang paling tepat lah kan. Ya. Yeah. Ha, itu itu pengalaman saya lah. Saya nak kongsi pada doktor. Jadi Uh, pada setiap pun kalau ada apa ni kenara macam tu alhamdulillah lah kan. Ya. Yeah. Bukan kita nak bangga diri je dah tapi yeah. ini untuk kebaikan semua lah. Okey, baik. Terima kasih okay. Haji. Terima kasih Haji. Okay. Waalaikumsalam. Ya, oh, okay. Sempena bulan Ramadan ini ah. ya, kita mempunyai relationship ya. Kita jangan uh, pandang ke depan kita aja kita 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 mm -hmm. tidak hadir mm -hmm. orang lain dalam hidup kita masa-masa mm -hmm. uh, bulan Ramadan ni kita kaji balik okey siapa yang patut saya uh, take time mm -hmm. untuk bermesra mengenal semula menghargai mm -hmm. kerana apa untuk menjadi seorang yang sangat kaya dia sebenarnya mempunyai ramai kawan yang menolong dia mm -hmm. uh, apabila dia memerlukan pertolongan tentiasa ada kawan untuk menolong dia. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ha itulah dia macam apa yang uh, tuan uh, haji Mustafa tadi kongsikan dengan kita kecil-kecil dulu memang bergaduh. Yeah. Ha, bila dah besar jadi kawan. Yeah. Okey yeah. jadi itu keajaiban sebenarnya yang ada dalam kita membina perhubungan ni yang mengubah uh, konsep lawan tu kepada kawan. Yeah. Jadi uh, boleh doktor ataupun kita sebenarnya Ada yang takut juga nak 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 rapat dengan musuh yang terdahulu kan. Yeah, yeah. Tapi mungkin itu satu hikmah jugalah yang boleh yeah. dilihat ya. Yeah. Mm -hmm. Sebenarnya kan dalam hati kita ni kena sentiasa terbuka uh -huh. ya uh, maaf memaafkan uh -huh. ya dan always remember that kita lihat kawan kita sebagai seorang yang dapat menolong kita uh -huh. jangan kita lihat kawan kita sebagai seorang yang cuba ambil uh, advantage atas diri kita uh -huh. jangan kita pandang serong pada kawan-kawan kita uh -huh. ambil sebagai positif sahaja kerana apa Setiap yang kita berkawan ini insya-Allah ya akan mendatangkan kebaikan kepada kita. Okey, baik. Uh, doktor, kita lihat juga ada rakan kita yang bertanyakan soalan, berbaik-baik dengan orang lain lebih penting daripada menyaingi mereka. Uh, ini konsep dengan pesaing pula ni. Uh, oh. jadi dengan pesaing kita ni kita perlu berbaik atau bagaimana doktor? <laughs> <laughs> Macam mana dia kata? Cuba baca uh, balik. Berbaik-baik dengan orang lain lebih penting daripada menyaingi mereka. Ah uh, menyaing, bersaing, menyaing, uh, Bersaing ya? dengan ya, mereka. Ya, ya betul, betul hmm. eh. Uh, konsep dia senang sahaja eh sebab kita tak tahu di masa hadapan siapa yang akan bantu kita sebenarnya mm -hmm. eh. Kadang-kadang kita dah buat salah dengan orang, kadang kita dah tersilap. Tak apa kita minta maaf. Uh, kita on our ourselves ni kita kena minta maaf mm -hmm. dan mula berbaik dengan mereka. Uh, jika orang tu tak nak baik yang kita kita nak buat macam mana mm -hmm. kan? Uh, tetapi kita mendoakan supaya relationship tu segar semula. Mm -hmm. uh, memang betul uh, walaupun kita mempunyai pesaing Ya, kita kena berbaik-baik dengan pesaing kita hmm. Sebenarnya kan, Kalau kita tengok macam sukan uh, Olimpik sekarang ni Mereka sebenarnya baik Antara satu sama lain yeah. di, di pusat sukan kan hmm. uh, Mereka pun bagi tips sama sendiri hmm. uh, Ini yang kata uh, Very very healthy relationship uh, Jika kita dapat Memberi tips kepada Sebenarnya pesaing kita sendiri hmm. uh, Sebenarnya dulu-dululah Masa saya belajar benda ni Bagaimana kita uh, Kongsi ilmu pada orang Ya Uh, coach saya kata Nikki Sebanyak mana kita bagi pada orang pun InsyaAllah ya Dia akan berbalik kepada kita Balik sebenarnya Haa uh Rezeki tersebut. Jadi oh, okay. jangan kedekut kita dengan ilmu, jangan kedekut kita dengan pertolongan. Hmm. Jangan tergedekut nak bagi tips kepada lawan pun. Hmm. Kerana apa insya-Allah ya, kita yang akan dapat berkat daripada perbuatan tersebut. Hmm. Jadi 15 tahun dulu saya tanya pada coach saya. Uh -huh. yeah. Jadi dengan membina uh, hubungan yang akrab ini juga, adakah ia akan mencapai kepuasan walaupun di mana kita berada? Betul, hmm. betul. Kita tidak akan pernah rasa miskin hmm. jika kita mempunyai ramai kawan hmm. dan uh, seperti yang saya kata, pilih jauh juga kawan yang untuk menaikkan diri kita pilihlah kawan yang dapat menaikkan diri kita. Mm -hmm. Kalau kawan kita asyik kutuk kita, kutuk kita, kutuk kita, kita cuba renggang sedikit daripada banyak bercembang kerana mm -hmm. takut down diri kita. Mm -hmm. Tetapi bukan bermakna kita tak berkawan dengan dia, eh. Dalam konteks yang saya ceritakan tadi, adakah anda mengenal seorang banker? Adakah anda mengenal seorang lawyer? Adakah anda mengenal seorang konsultan yang bagus, ejen hartanah yang bagus, ejen unit trust, ejen insurans mm -hmm. dalam konteks keperluan kita seharian untuk kewangan. Mm -hmm. Itu saya tanyakan. Makna kita kena pilih lah orang itu untuk kita berkawan dan berbuat baik dan dia berbaik Dan kita kena ada klik kena hmm. ada satu orang kata apa chemistry betul ya, ya? Hmm. jadi buat baik ni buat sajalah berbaik-baik tetapi pilih kawan yang akan membawa kita maju hmm. bukan kawan yang akan membawa kita ke arah negatif hmm. Hmm. apa tipsnya doktor yang penting yang perlu kita pegang dalam membina hubungan akrab ni ya hmm. pada saya saya diajar untuk melihat kebaikan hmm. melihat kebaikan yang positif akan, ya kebaikan hmm. orang itu dan kebaikan hasil daripada berkawan dengan orang itu. Mm -hmm. Tapi after a while kalau kita dah mengenal orang tu mungkin kita akan nampak oh kat sini tak bagus dan sebagainya. Mm -hmm. Itu kadang-kadang kita boleh tutup sebelah mata jika orang itu masih uh, orang kata positif mengikut undang-undang, mengikut agama dan yeah. sebagainya mm -hmm. kan. Uh, tetapi kita kena sentiasa katakan, okey, apakah kebaikan orang ini yang saya boleh belajar dari mm -hmm. dia? Nah itu yang kena kena uh, wajib untuk diri kita uh, keep on telling ourselves ya kita sebenarnya boleh berkawan dengan ramai orang, hmm, ya. Okay. Dan berbuat baik itu betul-betul akrab betul-betul uh -huh. kenal nama isteri, nama suami nama anak. Uh, memang pergi buka puasa together, mm -hmm. uh, pergi solat together, uh, macam tu mm -hmm. Rakat akrabnya itu. Mm -hmm. yeah? Kalau kalau kita lihat doktor, selalu uh, akrab itu ataupun kawan yang rapat dengan kita ni, mm -hmm. uh, ada seorang dua saja. Yeah. Jadi berapa ramai kapasitinya doktor boleh kita kumpul kawan yang seakrab sebegitu. Ohi, sebanyak yang boleh, mm -hmm. sebanyak yang boleh. Baru-baru ni uh, saya ada tulis kat Facebook mm -hmm. Saya dah melawat seorang uh, investor saya lah pelabur saya yang lama dah mm -hmm. Dia start melabur dah 15 tahun yang sudah Jadi baru ni dia panggil saya untuk berbuka puasa di rumah beliau mm -hmm. uh, Rumah family lah Jadi saya kakak saya pergi Dan uh, best sangat kerana pun melihat dia terlalu ramai kawan mm -hmm. Rumah dia tu itulah hasil orang kata perancangan kewangan yang betul mm -hmm. eh Uh, rumah dia itu boleh entertain dalam 100 orang makan. Okay. Ha. Uh, kemudian dia ada bina satu tempat surau uh, macam masjid surau. Uh -huh. uh, cantik sangat di kawasan rumahnya dan 100 orang itu dengan senang aja boleh pergi uh, bersolat, bersolat jemaah di situ. Berjemaah di situ dengan ada sound system, dengan dia panggil imam. Dari situ dia cakap dengan ai ...Niki inilah sahabat-sahabat saya, inilah rakan-rakan saya dah lama, inilah seolah-olah macam saudara mara saya. Ha uh -huh. uh, jadi macam kawan dah jadi macam saudara mara dia kata. Saudara mereka ada Tapi tambahan oh, okay. Dengan kawan-kawan ni tadi uh -huh. Jadi kalau nak jawab soalan Syu tu Berapa ramai kawan kita patut ada Seramai mungkin Ya Allah beratus-ratus Beribu <laughs> okay. lah kalau boleh uh -huh. kan Sepanjang hidup kita ni oh, Membuat okay. kawan Berkawan biar yeah. beribu ya Bercinta yeah, biasa biar satu Biar ada bercinta <laughs> biar satu <laughs> Okey rakan kita di talian waktu ni Hello Hello Ya siapa di talian Saya Iza Ya silakan Iza ha, Nak cakap dengan Dr. Nikki. Silakan Hai Dr. Nikki. Ah, hai, apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, salam ceria. Salam ceria juga. Ya. Yeah. Maya, Kak Yu. Oh, terima kasih. Kau ah, sangat tapi topik hari ni dalam relationship kan? Uh -huh. Ya. Yeah. Anyway, kan anak tanya lah. Macam mana dengan orang tu, dia business dia memang very good. Padahal, in terms of relationship dengan adik-adik, dengan keluarga, sangat kata apa, uh, kurang lah dengan hmm. mana kita buat uh, event family pun dia tak datang ni dia kurang mm. buat family so apa pandang pada opportunity macam mana nak bagi orang tu tarik balik dia get back into the family because that one yang kita patut samakan dulu betul kan? betul Uh, so apa pendapat penyelisi bagaimana nak tarik balik orang tu dekat bekas terdahulu? Okey. Okey, baik. Terima kasih. Ya, satu soalan yang bagus. Okey. Mm. Ya, yeah, betul. Ah uh, even kan dalam kalau kita belajarlah kan, uh, kalau soal sedekah ya. Mm -hmm. Memang baik kita sedekah untuk orang lain, tetapi sedekah kepada keluarga kita sendiri itu ada dapat pahala berganda. Okey. Ah mm -hmm. buat keluarga perlu didahulukan. Per keluarga perlu didahulukan. Mm -hmm. Definitely keluarga perlu didahulukan mm -hmm. ya. Tetapi seperti yang kita tahulah okey keluarga mungkin ada Uh, sengketa uh -huh. dalaman daud dahulu dan sebagainya. Jadi saya nasihatkanlah bagi mereka yang mempunyai sengketa-sengketa dalaman dengan keluarga, uh -huh. lupakan sengketa itu. Lupakan sengketa itu. Kerana apa? Jika kita membina relationship uh, dengan orang luar, apa kita bina relationship akan membawa manfaat kepada kita dan keluarga kita. Uh -huh. Ini kan lagi kepada keluarga kita sendiri. Yeah. Dan uh, orang kata apa? Tangan tak bertepuk sebelah. Uh -huh. <laughs> Jadi memang susah kadang-kadang kita nak berbaik semula setelah sekitar yang lama tetapi sempena bulan Ramadan, sempena bulan baik ini kita kita terapkan bahawa biar kita tu tak ada sekitar dengan orang. Kalau hmm. orang nak sekitar dengan kita kita nak buat macam mana? Uh, betul? betul. Tapi hmm. kalau kita yang buka hati kita dulu, senyum, bagi buah tamar mm -hmm. uh, you know call sms dahulu insyaallah ya akan membawa kepada kebaikan uh, mm -hmm. later on in our life. Mm -hmm. yeah. Okey. Sekarang saya ada konsep ni konsep kerja berpasukan dalam Islam. Aha bagaimana uh, tu? Ya? So dalam Islam kita ada konsep kerja berpasukan dituntut supaya membawa kepada kebaikan bersama. Mm -hmm. Pelaksanaan kerja berpasukan boleh dilakukan melalui dua cara eh individu atau berpasukan. Kalau individu dia terhenti pada kemahuan sendiri dia kurang efektif, terbatas dalam lengkungan diri sendiri dan sebagai individu kita kurang daya tahan. Ah ini kita boleh dah 18 hari Ini kita berpuasa ni isu sebab apa? Seluruh dunia umat Islam berpuasa. Sebab tu kita boleh sampai sebulan buat sendiri kan, buat bersama-sama. Jadi berpasukan itu adalah tuntutan agama ya. Kebanyakan ibadat dalam Islam digalakkan berjemaah. Tuntutan berpadu dan bersatu. Kerja dapat dilakukan dengan mudah dan berkesan. Perkongsian pengalaman-pengalaman yang ada dan bimbingan dan pemantauan yang berterusan kerana kita berpasukan. Mm -hmm. Jadi dalam Islam kita sangat menggalakkan berpasukan dan seperti yang saya katakan tadi jika kita ingin kaya, cari dah dikeliling kita siapa kita dapat berpasukan yang dapat membantu kita sama-sama menjadi kaya bahagia dunia dan akhirat. Mm, Okey. Mm. Menarik sebenarnya dan uh, walau apa yang kita lakukan jangan cepat putus asa, ya, doktor. Betul. Dan uh, disebabkan kita tidak menyukai mereka mungkin yeah. ataupun tidak dapat berkawan dengan mereka, tapi Doktor Nikki sendiri kata ...fikir yang positif dan cari kebaikan yeah. individu tersebut. Kadang-kadang rasa nak cekik. Ialah, <laughs> ya ah, nampak kecil kan, je kan. dia. cekik, geram kan dengan kawan-kawan kita kadang-kadang, right? -kadang, mm -hmm. like? uh, biasalah tu tu asam garam berhubungan. Kadang-kadang yeah. marah, kadang-kadang baik, mm. ya. Jadi itu yang membuatkan seronok bila berkawan ya ada ya. banyak sejarah antara hmm. kita. Barulah hidup tu bercorak <laughs> ya. Okey. Baik. Uh, dan uh, kalau tadi kita buka sebenarnya dengan uh, watak kartun Pinas kata Lucy kepada Sdupi tapi ni Sdupi membalas. Saya memang begitu. Boleh dimarah-marah dan boleh dipeluk-peluk. Yeah. Ah boleh jawab macam tu dengan kan. kawan kita. Haah. -ha. Okay. Jadi pada semua rakan-rakan di luar sana hmm. I want to say I love you very much. Saya sayang anda dan saya harap anda menyayangi saya juga. Ya, okey untuk uh, kuis bijak wang bersama Dr. Nikky Johada. Saya akan bacakan soalan daripada episod yang pertama. Kuis ini bermula Okey, 10 Julai 2012, dari manakah Dr. Nikky bersiaran? soalannya. Dan hmm, 17 Rasanya dekat utara kan? Belah-belah utara, uh, utara ya. utara. utara. Okey. Dan pada 17 Julai 2012, berikan tiga fadilat puasa yang dibacakan oleh Dr. Nikky Uh, pada hari berkenaan oh, hmm. Dr. Niki kongsikan sebenarnya yeah. Boleh dengarkan kembali di audio streaming kami Dan juga pada 24 Julai 2012 Siapakah nama penulis Buku yang Dr. Niki sarankan Kepada para pendengar Ya. Yeah. Hmm. Okay. Dan pada 31 Julai Siapakah nama tokoh perniagaan Yang disebutkan oleh Dr. Niki Dan juga Cik Syazlina betul Ada minggu lepas yes. okey jadi boleh anda cari jawapannya okey ataupun kalau anda inginkan uh, clue nya boleh tanya kepada Dr. Nikki sendiri yeah, yeah. okey soalan minggu ni ialah apakah watak kartun oh, ah, okay. yang telah dibacakan hmm oleh Shu Haida. <laughs> ya. Okey. tahu tanya tanya saya. Ah, kena tanya <laughs> okay. Syu. Baik, terima kasih doktor. Okey, banyak pengusiannya pada hari ini diharapkan kita juga ada perhubungan yang akrab bersama dengan orang di sekeliling kita dan menjadi hebat seperti mana yang kita mahukan. Okey, baik program bijak wang akan kembali minggu depan 11.33 minit pagi semestinya bersama dengan Dr. Niki Syuhada dan saya Syuhada Armawan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.